Oke. Oke, cantik. Oke, coba dapatkan dua tali dulu. Stable dulu. Hah? Stable dulu. Ya gue lagi nih tuh. Gue. Alright. Siap. Saya lepas satu tali ya. Kamu izin lah Sida. Tukar tali. Clever. Lagi sikit, tarik tali itu. Udah pendek suka lah. Okey, dah. Pegang tali tengah. Okey, mengadap belakang. Lin ke belakang. Okey, yes. Hai, hati. Hai. Ambil tak ada orang pun. Bini lagi steady daripada lelaki. Tak, kadang kita sengaja. Kita suami mesti kasih muka dengan bini. Kita kasih jadi dia tak dia semangat dia. Yes. Ya, wait. Wah.